Ambil gambar tak mai. Ada kamera tak?
pada Datuk Negara kepada Temasha Politik Paris 2024. Saksikan laporan harian Olimpik Paris 2024 di TVOK dan saluran sukan RTL 1 pagi, 3 petang dan 9 malam juga stream secara langsung menerusi RTL Klik. Hashtag kita semua timas. Dia makin kuat dia baca doa tu apabila isteri tu
Potong kenderaan tau. Haa, bila potong tu memang kau saya kau depan. Kan? Lagi wanita ini ditekan. Dia tak tahulah saya cakap. Kadang saya kalau nak ingat wanita, dia sendiri pun, kita dah tekan break tau. Tapi kita tak berhenti, lupa tak tekan lagi. Haa, macam bongkok tau. Telefon ni yang kacau. Telefon ni kadang-kadang macam kalau apa, asyik-asyik dia tengok telefon, asyik-asyik dia tengok telefon ni kan.